Assalamualaikum. Okey. Aku nak korang perhatikan tarikh ini. Letak tanda dekat kalender korang. Kau tengok betul-betul dan kau simpan betul-betul tarikh ni. Tarikh ini adalah 6 hari bulan Julai, 6 bulan 7 ni atau 7 hari bulan 7. This one salah satu daripada dua hari tapi aku rasa enam hari bulan kalau ikut calculation aku ialah enam hari bulan nah, kenapa enam hari bulan itu penting enam hari bulan itu adalah bersamaan dengan tarikh sepuluh Muharram <laughs> sepuluh Muharram bagi orang-orang Islam ialah hari di mana hari Ashura iaitu di hari di mana cucu Nabi Imam Husain terbunuh bersama pengikut dia selepas disekat dengan air selama dua hari Nabi dibunuh diperang dan dibunuhlah lah oleh Khalifah Yazid bin, bin Mu'awiyah Masa itulah. Okey. Tak apa. benda ni berlaku di Karbala. So, kau nampak apa signifikan dia. aku bukan kata aku ni pro syiah ke tak. Cerita dia. Tapi aku nak bagi tahu kau satu benda je. Pada orang Iran, pada orang-orang syiah, mereka menganggap hari Ashura itu adalah hari yang paling mulia lah the blessed day, hari barakah. Maknanya hari itu betul-betul mulia cerita dia. -tulia. Mana Allah Taala telah ya menunjukkan sesuatu ya, pada itu. Dan dia jadi pada dia orang hari kesedihan juga. Dan hari kesedihan di mana cucu Nabi terbunuh di Karbala. Hmm. Jadi Mau tak mau aku rasa aku nampak lah apa ni Israel dan Amerika memilih tarikh yang salah untuk membuat memulakan perang dengan Iran. Di mana jika apa-apa pun berlaku kau akan nampak mesih punya apa ni pertempuran yang besar-besaran, serangan yang besar-besaran, hujanan apa roket, misal, drone dan sebagainya sama ada sehari sebelum Ashura atau sehari selepas Ashura Kan? Biasanya pada hari Ashura dia tidak ada dia ada perarakan lah ada macam-macam -macam, apa, pro, apa projek keagamaan dekat sana lah dekat Iran. Dan juga pada hari itu dia orang kata dia orang tak nak melakukan pertumbuhan darah yang gila-gila lah. Tapi kali ini mungkin akan berlaku lain daripadanya. Jadi pada 6 hari bulan atau 7 hari bulan tapi aku rasa 6 lah. Berdasarkan calculation aku Iran menyambut hari Ashura pada 6 hari bulan. Jadi 10 Muharram tarikh penting bagi orang-orang Iran dan dan sebagai pembalas kepada Yazid ni sebab ada ramai lah, juga orang-orang apa ni a uh, okey macam ustaz-ustaz lah lebay-lebay Iran yang menyamakan Yazid bin Marwan dengan Netanyahu. Cuma bezanya dia orang kata Yazid bin Marwan ni bersyahadah kepada Allah Taala. Netanyahu. tak. dia. Jadi dia, walaupun daripada segi prinsip moral dan sebagainya, Yazid bin ay, Marwan, Yazid bin Marwan, Yazid bin Muawiyah ni sama dengan Netanyahu. Jadi. Jadi bila mereka dah cakap masa itu, aku rasa besar kemungkinan akan berlaku meletus satu apa ni? satu perang, perang lah. Satu balasan yang betul-betul besar pada 10 Muharram tu. 6 bulan. Jadi korang tengok lah sendiri. Aku, aku just bukan ni Predik. Aku, tapi aku rasa nampak kesan betul tu Kan. So silap lah. Berperang pada bulan-bulan yang sepatutnya diharamkan berperang. Kan. Empat bulan kan. Dalam bulan Islam. Yang tak boleh perang kan cerita dia. Eh, Muharram, Muharram dia perang ke? Ha, tak, eh, tak, tak, pasti. Ya, aku ingat. Yukaidah, Zuhijjah, Ramadan tak boleh perang. Eh, dia perang. tahu. Oh. ada ada empat bulan. Aku tak ingat dah. tak apa. Nanti korang pergi semak. Kau check Google ke, check apa, check GPT ke. Okay, aku mungkin tersilap benda tu. Tapi yang aku ingat, dalam bulan-bulan Islam, empat, orang, empat bulan tu dilarang di berperang. Tapi dalam kes ini, Sepuluh Muharram tu Pada aku, aku nampak Iran akan buat satu serangan besar-besaran kepada Kepada Israel lah Kalau mengikut Ada dua tau, ada dua yang aku Satu mengikut satu ulam Ulama tu, ada satu ulama tak lupa nama dia Sebab kalau dia tengok video dia, aku tengok ada baca tentang cerita dia Dia memberi amalan bahawa Israel itu akan hapus pada 2025 itu ramalan kita dia kan. Entah dah tidak. Wallah walaam. Tapi ada seorang killer. Seorang bomoh. Di Afrika. 30 tahun dulu. Apa nama ni? Allah Something lah. Mak ke apa nama ni? Wallah alam. Okuma. Okuma something lah dia nama dia. Dia telah meramalkan kebangkitan tu dari kebangkitan di Middle East ni bermula daripada Iran dan Iran akan menyerang Israel kan membalas dekat Israel dan menamatkan Israel dia kata ada seorang ada seorang apa ni pemuda yang akan mengetahui kumpulan itulah cerita dia kan uh, pemuda tu tak adalah besar Hangat badan ni kurus je dia kata Kalau ikut ramalan dia lah uh, Seorang healer Apa ni? Bomoh lah kita panggil ah, ah, Afrika punya pun Kau ingat apa? Kan? Kan? Dia kata dia, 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 dia itu, dia itu ramalan dia lah. Tapi aku punya itu itu, itu ramalan dia. Tapi aku punya apa yang aku rasa aku nampak lah dia dia. Is silap besar lah. Israel berperang dalam bulan Muharram. Oh ya yeah, lupa nak bagi tahu kau orang. US Embassy dekat Tel, -Tel Aviv dah kena tibai pagi tadi. <laughs> Habis terbakar je tadi. Lepas itu ada satu tempat lagi apa? Lah. Musnah jugalah. Kan? Aku lupa nama tempat tu. Tapi tapi tak apalah. tapi banyak tempat. Apa yang kau tengok dekat dalam media sebagainya, dia duduk sikitlah kononnya uh, apa ni? Antara 30 10 kena cerita dia. <laughs> itu ada cerita lah. kan yang diberitahu oleh umum. Tapi yang tak diberitahu, wallahualam banyak yang kena teruk yang kau tengok mungkin apa ni video-video yang wartawan ambil gambar sikit-sikit sebab susah nak, nak keluarkan itu. Independent punya dah tak ada dekat mana tak tak boleh nak nak apa ni nak distribute gambar-gambar video-video sebagainya. Tapi setiap malam cerita dia langit dia orang cerah. <laughs> tak aku tak aku tak aku tak apa kata kondon benda ni lah cerita. Ya. Cuma apa ni Parlimen Iran telah meluluskan untuk menyekat laluan semua laluan di selat Hormuz. Okey, bila te, apa ni apa ni Teluk Pasir tu sendirilah. Jadi bila dia berlaku benda tu cerita dia, selat Hormuz tu diblok cerita dia. Banyak negara yang pening kepala. Contoh negara Bahrain, Qatar, UAE, apa lagi negara banyak ah cerita dia. Negara-negara yang duduk dekat area itu memang bermasalah. Mereka tak boleh nak supply minyak. Beka, apa ni maknanya bekalan minyak akan tersekat. Ya, agak lama juga lah. So mesti ada orang kata. Eh takkan China tak, tak bising kan. Sebab sekarang ni Amerika Donald Trump semua nak berdiskus dengan China untuk apa ni untuk bantu dia orang supaya selat hormon tu tak ditutup oleh Iran gitu dia. Tapi persoalan dia apa bagi ni yang apa ni Trump ada? Setakat nak riliskan tarif tu maknanya tak ada kena letakkan tarif pada China. China pun tak heran pun sebab tarif tu bukan dia yang bayar gitu dia. Amerika yang bayar. Pergi mampus lah gitu dia. Kalau nak kata China apa bermasalah dengan minyak. China dah buat stok empat banyak. boh minyak. Kan? Boleh bertahan seratus hari lebih dia orang punya dia orang punya simpanan minyak atau lebih aku tak ingat berapa dia tapi aku ada aku ada baca lah dia ada simpanan stockpile yang banyak dia so setakat depa stock apa ni selat hormuz tu selama 100 hari pun dia boleh bertahan dia yang akan teruk dan terjejas teruk ialah negara-negara yang Arab ni lah dia depa nak banyak depa supply minyak melalui apa teluk pasir tu apa ni ya selat hormuz tu jadi kau bayangkanlah kan banyak negara yang akan tu jadi mungkin dia, orang akan cuba nak beli minyak daripada negara macam Indonesia, Malaysia, sebagainya, Thailand, kalau ada di Tapi macam itulah. Siapa nak jual harga? Biasa harga minyak akan naik gila-gilanya. Dan untuk pengetahuan korang, 1 Julai pun dah dekat tak lama lagi lah pun kan. Betul tak cerita dia? So, ingat kau oh, tunggulah harga minyak akan naik RON 95 akan naik juga <laughs> Dan aku jangkakan RON 95 sekurang-kurangnya RM2.45 uh, Itu harga aku Aku nampak lah kan? Uh, itu harga permulaan Harga paling tinggi dia naik Dia akan naik RM3.20 uh, Itu aku jangkakan Untuk harga RON 95 lah Harga RON 97 Akan mencecah RM4.40 itu jangkaan aku ah. Hmm. Itu belum hmm. belum sekatan minyak berlaku di selat hormus Ini ada ini jangkaan yang aku cakap pada masa yang sebelum ni gitu dia. Ya tak? Jadi kalau Masa selat hormus dia tutup ni, kau pergi pusing pakai fikir sendirilah kan. Kan? Ya. Jadi kepada penyokong Madanon, ketimbang hmm. ah bersedialah kan. Orang kan memang suka membayar harga tinggi. Apa jadah bayar harga murah kan, betul tak? cip cip no apa cip cip nogodlah maknanya kan <laughs> memang harga barangan akan naik teruk okey selat hormus ni, bila dia tutup apa yang apa yang apa masalah dia okey masalah dia bekalan bijirin kan banyak bijirin-bijirin akan akan stuck contohnya macam bijirin kekacang macam rai bagi apa benda yang yang banyak bijirin yang tak boleh nak eksport banyak banyak rangkut kita dia, dia. So, kemungkinan Yelah, Trump mungkin akan dis, dia Memang dah discuss, cuba nak discuss dengan Xi Jinping gitu dia Tapi adakah Xi Jinping nak bagi Nak nak deal dengan tu Kan yeah. So, tak tahu, mungkin Mungkin, mungkin dia orang Okay, kata-kata macam ni, mungkin China boleh Apa ni, kata, okay, kami boleh bagi Kami akan pujuk Iran untuk Lepaskan sulat orang, -orang sebagainya Dengan syarat kau bagi aku, kita orang beli mesin apa ni ASML yang baru tu cerita dia kan HNA ke apa ke EUV ke <laughs> memang pening kan pening Trump ya masalah dia dia yang apa ni inflikkan benda ni cerita dia kan oh ya yeah. aku ada ter, aku ada tertengok satu video video ni video ni dah lama cerita dia video ini dah 2 tahun ke 3 tahun dah menunjukkan bahawa uh, siapa nama? Netanyahu, dia ada cakap dia selepas habis di Middle East ni, dia akan pergi ke Afrika untuk liber liberatekan, uh, oh, black dipanggil. <laughs> liberatekan black people dia panggil. liberatekan black people. Kepala otak dia macam tadi. <laughs> dia nak bebaskan kono je black people. Aku tak tahu, lah tengok. Itu-itu Netanyahu pun cakap lah. Kan? Kan? Dua tahun, tiga tahun sudah ke atau lima tahun sudah? Wallah alam. Kevin nampak muka muda lah. Muka dia muda lagi. Okey. Wallah alam lah. dia. Tapi itu yang dia cakap lah. Sampai orang-orang yeah. <gell> kat Afrika bengang dengan dia. Cerita dia. Kan? Right. Tapi aku tahu kan betul. Selepas Iran ditumpaskan ataupun lepas itu mereka, mereka try to Pakistan. dia. Mereka akan go to Afrika. Terutama sekali West Afrika lah. Uh, Negara-negara sahil macam Niger, Mali, Burkina Faso, apa lagi? Negara-negara tu Uh, Uganda, Ghana, sebagainya. Uh, itu, itu target dia orang lah. Cerita dia. So, kita tengok dan lihat lah. So, 10 Muharram. Tak lama pun cerita dia. Hari ni dah 26 Zulhijjah. Kan? Berapa hari je lagi? 4 hari. Campur 10 hari. 14 hari lagi. 2 minggu lagi. Hmm. Semoga hari Ashura kali ini memberi makna yang cukup mendalam dan cukup baik bagi kita semua. Kan? Macam aku cakap lah. Ada sebab Allah Ta'ala takdirkan uh, cucu Nabi meninggal masa tu. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.